mengetahui tentang polemik dan ten, aryuyu mufti yang dicadangkan ataupun direncanakan untuk dibentangkan di parlimen di dalam tempoh yang terdekat ini kita memberikan pandangan kita Kebimbangan kita di atas beberapa perkara. Pertama di atas kesempitan tarif yang akan memberikan kesusahan, perpecahan, kafir mengkafir, sesat menyesat di kalangan kaum Muslimin. Yang kedua ialah sifat negara ini yang bersifat persekutuan ataupun federation yang mana wilayah persekutuan merupakan kawasan wilayah pentadbiran kerajaan pusat yang mana semua orang daripada Perlis daripada mana-mana sahaja Kedah, Selangor apa sahaja mereka mesti memasuki wilayah persekutuan maka ia terbabit dengan orang lain apa yang hendak dikemukakan itu seperti mana yang kita semua tahu ingin menjadikan wilayah pentadbiran kerajaan Malaysia keislaman seseorang itu tidak mencukupi untuk diiktiraf sebagai terlepas daripada sesat dan salah melainkan hendaklah dia berpegang kepada sekolah pemikiran Asyairah dan Maturidiyah. Itu pun tidak cukup selain daripada isu mazhab empat yang mungkin ia tidak begitu membebankan hendaklah dia bertasawuf dengan tasawuf Al-Ghazali dan Junain Al-Baghdadi. Jika ciri-ciri ini tidak cukup seseorang yang berada di dalam wilayah persekutuan tidak diiktiraf sebagai ahlu sunnah. Dan jika tidak diiktiraf sebagai ahlu sunnah dalam kerangka pemikiran persekutuan dan tanah Melayu ini, kita tahu bahawa natijahnya dia berada pada mazhab yang sesat. Itulah yang cuba mereka laksanakan. Dan mereka mendakwa kononnya Asyairah dan Maturidiyah itu adalah merupakan mazhab majoriti rakyat negara ini. Sementara yang mendakwa itu pun tak bukan saja tidak tahu mazhab itu, nak sebut pun tak lepas. Ada yang sebut Asyariah. Ada yang sebut Maturidiyah. Ada yang sebut Murudiyah. Belum lagi ditanya apa yang ada di dalam mazhab berkenaan. Bayangkan umat Islam yang begitu luas dan ramai ini nak dipecahkan dan dihukum sesat. Kemudian mereka membuat perhimpunan yang mereka namakan dengan perhimpunan perpaduan ummah atau seumpama. Adalah lebih kurang sekitar seribu orang barang ke ataupun kurang hadir. Walaupun mereka mendakwa kononnya puluhan ribu. Barangkali lebih kurang jumlah yang hadir dalam kuliah kita pada malam ini. Inilah yang diperjuangkan. Saya menyebut duka cita ia berlaku pada zaman kerajaan madani yang berbicara tentang inklusif bukan eksklusif. Keterbukaan. Saya percaya itu bukan hasrat yang amat berhormat Perdana Menteri. Tetapi menteri yang menguruskan urusan agama itu tidak mengikuti, menghayati apa yang sepatutnya. Saya ingin memberitahu beberapa hal di sini. Hal yang seperti ini telah berlaku di dalam sejarah Islam. Ia berlaku pada zaman kerajaan Abbasiyah. Pada zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ni dia lahir pada tahun 168 Hijrah. Sebelum lagi Abu Hasan Al-Ash'ari lahir dan meninggal pada tahun 241 Hijrah. Abu Hasan tak ada lagi sejarah dia. Belum muncul lagi apa-apa pandangan dia. Imam Ahmad mula mendapat tempat yang besar dan menjadi guru yang besar daripada awal, terutama pada zaman tahun Meninggalnya Al Imam Syafi'i rahimahullah pada tahun 204 Dia mengajar, menjadi guru terkenal sebagai imam di dalam hadis sehinggalah khalifah pada tahun 218 Hijrah Khalifah Al-Ma'mun salah seorang khalifah Kerajaan Abbasiyah telah termakan idea Mu'tazilah. Mu'tazilah ini dia ada beberapa perbezaan dengan Asy'ariyah. Tapi dalam kes ni tak banyak beda tapi saya akan sebut sedikit. Khalifah Al-Ma'mun pada tahun 218 mula menerima idea Mu'tazilah. Dengan idea Mu'tazilah itu dia memulakan tidak menjadikan rakyat itu tidak cukup sekadar Islam tetapi hendaklah diuji akidahnya. Yaitu tentang isu dia panggil khalqul Quran kejadian Al-Quran. Adakah Al-Quran ini makhluk atau bukan makhluk? Ulama-ulama Ahlus Sunnah dan umat silam sebelum itu tidak menimbulkan isu itu. Tetapi Mu'tazilah karena isu perdebatan dengan Kristian, isu pemikiran uh, falsafah Greek, Yunan yang telah masuk dalam buku-buku melalui beberapa orang tokoh ketika itu muncul satu orang yang terkenal dengan kuatnya idea ini Bishr bin Ghiyath Al-Marisi dan muncul juga orang yang menjadi mufti ketika itu dia panggil Qadil Qudah bagi kerajaan Abbasiyah yaitu Ahmad bin Abi Duad. Mereka ini kuat mempromosi idea ni. Seseorang bila di Islam tak cukup kena tanya dia kata Quran makhluk ataupun tidak. Asy'ariyah dengan Mu'tazilah dalam hal ini sama Quran makhluk. Cumanya Asy'ariyah memperincikan yang makhluk itu yang ada tulisan dan huruf yang turun pada Nabi kalam dibezakan dengan kalam ini dan kalam hakiki ataupun kalam nafsi dengan kalam yang ada yang dibaca dan didengar oleh kita sama dengan Mu'tazilah tapi Mu'tazilah lebih lajak lagi sedangkan Ahli Sunnah generasi awal tak bicara masa itu masa itu Asyairah belum muncul hanya ada Mu'tazilah. Khalifah Al-Ma'mun mula bertanya ulama akidah mereka. Dan ramai yang ketakutan ada yang terpaksa jawab. Sehingga dikatakan Yahya bin Ma'in pun tak berani jawab. Kerana Khalifah mula mengenakan kuasanya kepada siapa yang menyanggahi mazhab ini. Selepas Al-Ma'mun tidak ada, naiknya Khalifah Al-Mu'tasim. Walaupun Mu'tasim ni bagus. Tentang cerita dia telah menyelamatkan Amuria. Tapi akidahnya Mu'tazilah. Mereka telah menguji para ulama. Ada ulama yang terpaksa cakap berbolak-balik Bukan untuk menyelamatkan Tauriah Bukan kerana nak berbohong Tapi nak mengelakkan masalah Imam Ahmad Firm Menolak Benda ini Sehingga Khalifah Mu'tasim Menangkap Menguji Imam Ahmad Dan penghasutnya ialah Mufti Iaitu Qadi Qudah ketika itu ataupun tokoh qadi uh, besar hakim besar syariah dulu tak ada jawatan tu disebut mufti qadi qudah Ahmad bin Abi Duat dia menggerakkan semua gerakan mu'tazilah tokoh-tokoh mu'tazilah dalam negara dan menyatakan uqtulhu ya khalifah wadamu alaina Bunuh dia wahai khalifah. Darah dosanya ditanggung oleh kami. Kan dia layak dia bunuh. Imam Ahmad disebat oleh tangan Muqtasim sendiri. Walaupun Muqtasim cuba pujuk Imam Ahmad. Kau kata, jangan katalah makhluk supaya aku dapat lepaskan kau. Kata Imam Ahmad, datangkan satu ayat dari kitab Allah. Ataupun sunnah Rasulullah yang membolehkan aku menyatakan hal ini. Disebab Imam Ahmad pada bulan Ramadhan dalam keadaan dia berpuasa. Dipenjarakan dua tahun lebih. Dan semua ulama dan rakyat diuji angkidah mereka. Islam saya tak cukup. Ha, macam inilah. Nak kena tahu dia angkidah apa. Quran makhluk ataupun tak. Ramai ulama ada sebahagian yang mati. Imam Ahmad bertahan. Ulama orang lain tak boleh buat apa, rakyat tak boleh buat apa, khalifah menggunakan kuasa. Ditambat dan disebat Imam Ahmad. Sehingga para ulama menyebut Asamallahu al-ummata bi Abi Bakr yaum riddah wa bi Ahmad bin Hanbal yaum al mihnah Allah selamatkan umat ini dengan Abu Bakar pada hari peperangan pada hari riddah hari murtadnya orang ramai-ramai dan Allah selamatkan umat ini dengan Ahmad bin Hanbal pada hari mihnah iaitu hari ujian iaitu Quran makhluk ataupun tidak dinamakan dengan ayyamul mihnah Selepas Makmun tak ada. Ganti khalifah yang baru. Al-Muqtasim. Atas mazhab yang sama. Tak membenarkan mazhab lain. Imam Ahmad tak boleh mengajar. Jika tuan-tuan pernah mendengar kuliah saya dahulu tentang Imam hadis yang besar daripada Andalus. Baqi bin Makhlad. Yang datang daripada jauh nak berguru dengan Imam Ahmad. Terpaksa setiap hari dia datang sebagai seorang peminta sedekah untuk mendengar satu hadis daripada Imam Ahmad. Kena berlakon. Kerana kalau khalifah kena special brand tahu, pasukan nak kerajaan tahu ada orang yang pergi mengaji dengan Imam Ahmad akan ditangkap. Ini bukan zaman moden, ini zaman khalifah Islam. Baqi bin Makhlad datang jauh. Imam Ahmad kata min Afrika ab'ad min dah dari Afrika, ahusul bahr dari jauh terpaksa masuk ke dalam ha, Menyeberangi laut. Kata Imam Ahmad orang sepertimu ini ditolong. Tapi kau tahu keadaan aku, aku tak boleh. Jika kau mau kau datang bagi salam satu hari satu hadis aku baca. Imam Ahmad terpaksa disembunyikan. Tak dibenarkan bertemu dengan orang takut mengajar. Kerana nak menjaga isu Quran makhluk. Isu Mu'tazilah. Dan isu ini sama ada pada Asyairah. Cuma Asyairah lebih ada detail sedikit. Tuan-tuan, habis khalifah Mu'tasim. meninggal dalam keadaan akidah itu. Naik al-Wafiq, khalifah yang berikutnya, masih lagi dalam akidah itu. Tetap Imam Ahmad dan ramai ulama ahli sunnah tidak boleh mengajar. Sehinggalah satu hari ditangkap seorang tokoh sebagian kitab-kitab menyebut namanya Muhammad bin Abdullah, sebahagian menyebut dengan gelaran umum gelarannya Al Azra'i. Dia ditangkap dan dibawa ke hadapan Khalifah Al Wasiq. Al Wasiq ini kemudian diminta Al-Wasi kata, kau dialog dengan Ahmad bin Abi Duat. Dia punya mufti dah. Dia punya qadi qudah dah. Dia kata, wahuwa indi laysa min ahlil Aku bukan tak mau dialog. Tapi dia bukan ahli ilmu. Dia kata begitu. Ni, mufti ni qadi. Qadi qudah. Maksudnya, mufti besar rujukkan kerajaan. Khalifah kata wahwa indana min ahli Dia di sisi kami ahli ilm, kau kena dialog dengan dia. dia Kita kalau khalifah tidak bagi pilihan, tak apa aku boleh dialog dengan dia. Masa awal dia tak mau tengok muka Ahmad bin Abi Duat. Yang ini Ahmad bin Hanbal. Imam yang ni yang yang buat akta ni namanya Ahmad bin Abi Duat. Soalan yang pertama Al-Azrami tanya kepada dia nama Al-Azrami tanya kepada dia Hal Rasulullah wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Sahaba 'alimu hadha aw lam ya'lamu Yang kau katakan bila orang nak masuk kau dok uji ni mengucap Quran makhluk ataupun tidak. Kalau kata makhluk, okey lepas. Tidak makhluk, tangkap. Nak uji tu, akidah tu. Dia tanya, adakah Rasulullah Abu Bakar dan Omar dan sahabah semua, mereka tahu tak apa yang kau tahu ni? Masalah Quran makhluk ni. Ahmad bin Abi Duat terdiamlah kalau dia kata tahu, dia kena bagi tahu dalil. Dia kata Ma'alimah. Mereka tak tahu. Dia kata, dahsyat. Kau ada ilmu yang Rasulullah tak tahu. Abu Bakar tak tahu. Omar tak tahu. Adakah kau mendapat wahyu ataupun apa? Ada, ada, ada. Sebenarnya mereka tahu. Dia pusing balik. Tak ada, dia kata. Mereka tahu. Dia tanya, kalau mereka tahu adakah mereka menyeru kepadanya, mengajarnya, menguji orang tentangnya? Bertanya orang apabila orang itu telah Islam, mereka bagi tahu? Kalau mereka tahu mereka ada tak seru dalam mana-mana dalil kau, dalil Quran dan Sunnah menunjukkan mereka menyeru orang kepada apa yang kau seru menguji orang lain, memaksa orang lain dengan apa yang kau paksa. Ada tak mereka buat hal itu? Jadi dia tak boleh nak jawab kalau dia kata paksa, tak ada dalil. Dia kata tak ada. Ahmad bin Abi ada kata tak ada. Dia kata, jika sekiranya mereka tahu seperti mana yang kau dakwa. Tapi mereka tak menyuruh orang kepadanya, tak memaksa orang untuk menerimanya, tidak menguji orang tentang agama dengan perkara ini. Mengapa tidak engkau berlapang dada seperti mana Rasulullah dan para sahabatnya berlapang dada, tidak melakukan hal ini? Kenapa engkau nak melebihi mereka? Jika engkau betul tak apalah kau. Kau jika kau salah, biarlah kau seorang salah. Jangan nak suruh orang lain pun salah. Mengapa engkau tidak tinggalkan orang ramai? Seperti mana Rasulullah dan sahabat tinggalkan mereka daripada membicarakan hal ini. Ahmad bin Abi Duat tak boleh jawab. Dia terdiam. Khalifah Al-Wasiq renung merenung panjang. Ahmad Al-Wasiq kata pada Ahmad bin Abi Duat, kau jawablah. Ya, dia kata mereka tak suruh tak ada ke kalau mereka ada kelapangan. Kalau let's say kau betul lah. Kau betul tak apalah. Tapi Rasulullah pun betul tapi dia tak serukan orang. Kenapa kau nak paksa orang? Ahli sejarah kata sebagiannya al-wasiq buka. Gari yang menggari. Al-azrami. Dan dia kata aku mohon maaf. Selepas daripada itu. Al-wasiq slow tentang bab ni. Dan mula tak begitu hormat kepada Ahmad bin Abi Dua. Mula biar dia mufti yang mengenakan akta ni. Kemudian setelah Al-Wasiq tidak ada. Naiknya Al-Mutawakil bin Wasiq anak dia sebagai khalifah. Dia merupakan penyokong kuat Ahmad bin Hanbal. Diberikan kemuliaan kepada Imam Ahmad. Disuruh untuk mengajar kembali rakyat akidah ahli sunnah yang sebenar. Tetapi fitnah itu berkelangsungan sekitar 15 tahun lamanya. Tiga penggal pilihan raya. Lima belas tahun Imam Ahmad disebat, diburu, dipenjara, Terpaksa menyembunyikan diri, terpaksa berada jauh daripada orang. Demi satu isu, tidak mau menyatakan seperti yang Ahlul Kalam kata, Quran adalah makhluk. Ini pengalaman sejarah. Kemudian kita tahu dalam sejarah. Muncul lagi hal yang seperti itu Ibnu Tumat yang muncul di Maghrib Ibnu Tumat ni datang kemudian dia ni lahir pada tahun 470 lebih 74 begitu meninggal pada tahun 200 eh, 524 Hijrah berapa ratus tahun kemudian selepas peristiwa yang dahulu dia memerangi kerajaan Muwarabitin menegakkan kerajaan muwahidin mewajibkan akidah asyairah kali ini membunuh dalam satu malam saja 70 ribu orang yang tak bersama dengan akidahnya buku dia sekarang itu akidah mursidah itu diterjemahkan dan disebarluaskan oleh golongan-golongan konservatif ini dalam negara kita termasuk yang hadir di dalam perhimpunan-perhimpunan ini mereka mengempalai buku emotuman ini, inotuman ini. Tuan-tuan, racun yang seperti ini jika dimasukkan, ia akan menjadi parah yang akan menyebabkan rakyat bergaduhan antara satu sama lain. Kafir mengkafir. Hanya kerana tujuan mereka nak secure tempat itu supaya kumpulan mereka saja selamat itu saja tanpa memikirkan masa depan negara. Duka cita menteri agama yang pernah ada latar undang-undang tetapi gagal untuk memahami kemaslahatan negara. Dan ia tidak layak untuk bagi sebuah negara yang bersifat majmud yang seperti ini. Ini adalah perkara yang saya ingin sebut supaya kita tidak mengulanginya. Kita bukan anti asyairah. Kalau dia nak kata asyairah ahli sunnah, maturidiyah ahli sunnah, alul hadis ahli sunnah, tak apalah kata. Tapi masalahnya dia nak kata dia saja. Sedangkan asyairah itu sendiri mazhab yang berkembang. Muhammad Saleh uh, Al-Ghursi ni satu orang tokoh Asy'ariyah zaman moden ini. Dia tokoh besar. Dia kata mu'zam mutaakhiri al-Asy'ariyah kebanyakan orang mutaakhir Asy'ariyah ni ulu fi fi tawil mereka itu melampau di dalam pentakwilan. Wasaru fihi ala tariqatil mu'tazilah. Mereka itu telah dalam bab takwil telah jadi macam mu'tazilah. Ini tokoh asyairah. As yang duduk di Turki. itu asyairah. Tokoh asyairah as yang duduk di Mesir. Ulama Mesir. Ulama Azhar. Besar. Angkidah. Hasan al-Syafi'i. Al Dia kata, Eh, dia asyairah. Laqad bada al asyairatu yastakhdimuna silah ta'wil yaqtaribuna mu'tazilah bil wuduh fi hadha Dah bermulalah asyairah ni pada zaman ni menggunakan senjata takwil dan mereka itu mendekati mu'tazilah dengan begitu jelas pada zaman ini. Padahal dia tokoh asyairah. Tapi dah, dia versi asyairah yang yang awal. dan ini saya sebut mungkin sebahagian orang pelih ke apa yang mungkin tidak jelas kenapa isu ini begitu dibincangkan kerana ia isu yang bersifat sektarian kepuakan yang cuba dijadikan oleh segolongan puak untuk kepentingan tertentu dengan membelakangkan kepentingan dan masa depan negara kononnya untuk kesatuan. Apa maksud untuk kesatuan? Tujuan kita untuk kesatuan dalam masjid ini, kita hanya benarkan mereka yang pakai kemlekat saja masuk. Jubah tak boleh. Boleh macam tu. Tujuannya untuk kesatuan. Atau benarkan pakai jubah saja, yang pakai t-shirt jangan masuk. Kalau kau untuk kesatuan, kau benarkan semua orang masuk. Selagi orang nak solat. Yang pelik dan menariknya. Ketika GISB begitu dahsyat minum air kaki, mengaku Mahdi semua. Tak muncul semua ni. Lima tahun ambil masa itu pun setelah kita bising. Tiba-tiba isu ini begitu aktif. Sehingga bahkan tidak ada hari lagi. Uh.